mana you boleh bagi ada ulat? Why? Macam mana boleh ada ulat? Saya dah makan tau. You sorry boleh settle lah. Ha? You sorry boleh settle lah. Sebuah keluarga meluahkan rasa tidak puas hati apabila terjumpa ulat di dalam makanan yang sedang dimakan. Menerusi video yang dikongsikan dapat dilihat, keluarga ini mempertikaikan bagaimana ulat tersebut boleh berada di dalam makanan, namun kesemua pekerja gagal menjawabnya. Mengikut maklumat, ini bukanlah kali pertama, tetapi sudah dua kali keluarganya terjumpa ulat di restoran tersebut. Tak payah beli abang, ni kedai. Ulat dah dua kali kena. Macam mana you boleh ambil? You tak payah ambil lah. Rakam dulu. Tengok semua orang. Macam mana you boleh bagi ada ulat? Why? Macam mana boleh ada ulat? Saya dah makan tau. Mana ulat nampak? Bagi ulat nampak. Tak nampak lagi tu. Takkan tak nampak lagi? Aku nak telefon kerja kesihatan. Dua kali tau laki saya kena. Dulu sekali dalam botol kicap. Sekarang dalam makanan pula. Jangan sorry lah. Itu hari saya sudah komplain satu kali. Saya sudah mesej bos. Saya sudah mesej, you tak balas. Cakap lagi sekali kalau ini macam kotor, saya kasih viral tau. Sorry. Ini, bini saya. Saya bawa bini saya tau. Makan ini kedai. Apa so sorry? You sorry boleh settle lah. Ha? You sorry boleh settle lah. Dia ingat saja saya mau buat kecoh ke?